Kalau nak beli pastries dekat pasaraya, biasanya dia datangkan dengan ingredients. Tapi dalam finish lah. Kalau tak faham, kita pakai Google Translate. Install Google Translate. Lepas itu, pastikan daripada bahasa finish kepada English. Tekan kamera, tala dekat ingredient tu, nanti dia terus auto-translate. Nampaknya tak ada ingredient yang meragukan, jadi halal lah kita makan focaccia ni. Mau kita check bahan-bahan dalam donat persegi ni pula. Nampaknya ada kod E471, E472. Kita check kod EEE ni pula. Pergi dekat Google, type e-kod verifier. Lepas itu, pilih yang atas sekali tu. Masukkan kod dekat ruang yang disediakan tu. Type E471, tekan search keluar keputusannya. Memandangan tak pasti daripada babi ataupun daripada pokok, jadi elakkanlah. Okey, kita tengok yang donat bulat ni, tapi dia dah label vegan. Okey, kita tengok pula ingredient dia. Nampaknya ada lagi E471 tu. Tapi dia dah kata ini vegan, maknanya dia punya bahan tu tadi daripada tumbuhan. Jadi boleh ambil.